RM9 8 ringgit potong 10 kilo dapat RM90. Kalau potong getah orang bagi 2 RM90, bagi 2 dapat RM45. Kelapa sawit 1 tan dapat 800. Tolak-tolak semua dapat 400 1 tan. Lepas pilihan raya tahun berapa? Tahun bulan 5 tahun 2013. Ini baru setahun lebih sikit. Harga getah seterak berapa? Berapa? Rupanya orang Batu Gajah pun ramai yang motong getah RM1.04. RM1.04 daripada 8 ringgit. Potong 10 kilo dapat RM14. Bagi 2 dapat RM7. Nak makan apa? Kita nak bagi tahu ni pemimpin UMNO Barisan Nasional yang orang Melayu angkat ni, apa yang dia bercakap tentang membela nasib orang Melayu ni? Apa yang dia bercakap? Ada tak seorang dia dalam parlimen? Aku juga yang cakap. Ini yang kita nak bagi tahu. Lepas pilihan raya dia kata kalau nak tengok bagaimana boleh turun begitu mendadak sekali, apa tindakan mereka? Sebab itu yang kita nak kuasa. Dengan kuasa ini kita boleh menentukan. Boleh tak boleh tentulah. Takkan dia tak boleh gunakan kuasa ni? Kilang Danok, dia kata kilang tilang pun semua. Jangan beli getah ni kalau tidak beli dengan harga sekian banyak, RM4. Kita minta harga lantai. Kalau tak beli, takkan dia nak tutup kilang? Betul tak betul? Lepas daripada lepas pilihan raya, jatuh harga daya, jatuh tak itu? Jatuh tak itu? Jatuh. Ini dia. Takkan dia tak boleh guna kuasa yang dia ada? Ini kuasa yang dia ada dia buat apa? Bulan 4 macam dikatakan, bulan 1 hari bulan 4, rakyat Malaysia suka tak suka beli barang RM10 kena bayar GST 6%. Betul tak betul? Kita turun kat dia, dia kata aku ada kuasa, kawan kena bayar. Ni dia dah dia dapat RM7 sehari potong getah. Guna kuasa dia lah, tiap-tiap RM7 beli barang kena bayar pula cukai dekat dia. Ini apa punya pemimpin lagi? Ini sekarang ini kita pimpin hari ini, saya nak itu saja poin dah. Nak bangkit orang Melayu semua, tolong kawan-kawan semua, tolong kita ubah. Dengan kita mengekalkan undi-undi China dan India, boleh tak boleh? Kita tak boleh biarkan lagi UMNO Barisan Nasional. Lagi satu nak lagi cerita, dia kata dia bijak. UMNO ni kata dia bijak pemerintah. Mungkin poin dia nak cerita sikit. Kita dulu dengan Singapura sama tau, sama-sama. RM1 Malaysia sama dengan RM1 Singapura. Betul tak betul? Konon UMNO bijak jaga ekonomi negara. Tak sama pula tak boleh. RM1 kita sama dengan 4 kupang dengan Singapura. Ni, nilai currency. Sebab itu bila kita beli barang daripada Singapura, kita kena bayar RM2.07 untuk RM1. Sebab tu barang kita jadi mahal. Punya tak cerdik UMNO Barisan Nasional, tapi dia berjaya menipu orang kampung. Sebab apa? Sebab dia tak bagi peluang kita dekat TV, kita tak bagi peluang kita dekat surat khabar. Orang kampung masih lagi takut kena 500 habis ikut. Tu saja nak cakap. Sebab tu kita nak kata orang kampung khususnya, kalau dia bagi 500 itu, kalau dulu kita dapat sehari RM90, dia potong sekarang tinggal RM7, berarti 500, 2 hari dia boleh ambil balik daripada kita. Betul tak betul?